Here guys, lama dah aku tak buat video unboxing. So dalam video kali ni kita akan unboxing crypto hardware wallet OneKey Classic. Dan aku akan tunjuk dekat korang macam mana nak set up hardware wallet ni dekat mobile phone, PC, dan macam mana korang nak transfer masuk crypto dalam hardware wallet ni. By the way, sebelum unboxing, korang mesti nak tahu kan harga hardware wallet ni berapa. Harga dia $89 sahaja kalau kita convert duit Malaysia ikut harga market sekarang, lebih kurang 415 ke 420 ringgit. Kalau korang nak dapatkan hardware wallet ni, korang boleh check link dekat description bawah video ni. So jom kita unboxing. So untuk setup hardware wallet korang perlukan recovery sheet, OneKey Classic dan juga mobile phone. Tak kisah Android ataupun iOS, sebab kita akan install app OneKey dekat dalam ni. So first korang boleh ambil korang punya hardware wallet. Aku harap korang nampak dekat screen ni. Ada power button dekat sini, korang boleh tekan lama-lama. Okay, dia akan keluar macam ni. So biasanya lepas dia korang unboxing, korang boleh terus charge lah. And dia akan auto open ataupun auto on. So first dia akan minta korang key in bahasa. Tadi aku dah charge, okay. Aku terus select bahasa English. Nak select tu tekan ni, okay. So lepas dia select bahasa, dia akan keluar macam ni. So korang boleh klik je dekat sini. Okay, dia akan ada guide. So korang boleh klik ni untuk scroll ke bawah. Create, restore, about dan juga setting. So kita boleh ke atas and just klik create. Ataupun korang nak tengok guide pun boleh, tak ada masalah. So klik je next. Dia akan keluar lah semua detail. And ada QR code korang boleh scan, yang mana korang boleh tengok tutorial dekat website. So yang ini kita boleh back. Nak back, klik je ni. So create. So klik next. Follow the prompt to create wallet. Next. Next. Okay. Yang ni korang kena select berapa patah perkataan untuk korang punya phrase ataupun password tu lah, mnemonics. So yang ni aku just ambil 12. Okay. Untuk tutorial dekat korang. Aku suggest korang untuk ambil 24 lah. Okay, paling maksimum. So untuk tutorial ni 12 je. So klik OK. Write down
12 seed phrase. So maksudnya korang kena tulis perkataan-perkataan tu dekat dalam korang punya recovery sheet. So klik. Okay, dah nampak kat kamera. Okay, klik next. So seed phrase yang pertama, accuse. So aku tulis semua. Korang kena tengok dia akan bagi yang pertama first, korang kena tulis dekat sini first. Lepas tu yang kedua member, so tulis dekat sini. Yang kedua member. Nampak? 1. Okay, ada lagi April. So 4, okay, kena tulis dekat 4. Dia tunjuk 5, tulis dekat 5. Macam tu lah seterusnya sampai 12. So sekarang aku nak tulis. Kalau korang nak previous, just klik ni. Okay, untuk patah balik. Nampak? Dia akan countdown lah. Okay, start daripada 1 balik. So dah settle ada 12. Okay, korang nampak dekat sini aku dah tulis dah semua daripada 1 sampai 12. And make sure ejaan tu betul So dah confirm korang dah tulis semua ni. Ejaan pun korang dah double check semua betul. Klik confirm. Okay, check the return 12 seed phrase. So klik next. Okay, yang pertama apa dia? Accuse. So betul lah accuse. Okay, ada dekat sini. Okay, 6 pass. Okay, tengok 7 pack, korang check. Okay, sampai 12. Alright, dah confirm. Okay. Lepas tu select correct word below. Next. Okay, yang ni untuk dia test lah. So select your 8. Tengok yang nombor 8, amount. So klik confirm. Okay, amount. Okay. Nombor 6 pula. Yang ke-6, pass. So confirm. Ambil pass. Okay, betul. And nombor 1, accuse. Confirm. Argue, bar, accuse. Okay. Klik OK. So, dah settle, dah verify. So, maksudnya betul lah. And benda ni, korang kena simpan betul-betul. Jangan hilangkan, jangan bagi dekat siapa-siapa. Okay, kena secure. Simpan dalam peti besi. So, dah settle, korang boleh klik next. The seed phrase are the only way to recover your asset. Keep it safe. So, maksudnya, andai kata, ni hardware wallet korang ni kena curi ke, banjir ke, ataupun jatuh, pecah, rosak kan, korang hanya perlukan seed phrase ni je untuk dapat balik aset korang. Okay? Contoh korang dah letak dekat dalam ni kripto beribu-ribu kan, andai kata ni rosak, tak ada masalah. Yang pentingnya ni, okay, korang just beli benda ni yang baru je and terus restore, masukkan balik semua ni and korang akan dapat balik korang punya aset. Sebab tu benda ni penting. Kalau dia jatuh dekat tangan orang yang salah, hilanglah korang punya aset. Okay, kena scam macam tu lah. So next. Okay, please set the pin. So aku akan set pin lah. Set pin untuk hardware wallet ni sahaja. So aku just ambil 1, 2, 3, 4. And cukup lah 4. Korang boleh set sampai 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pin. Aku cukup lah sampai 4. Kalau korang nak tambah lagi, just select je nombor. So, kalau dah okay, just klik yang ni lah. Okay, tanda right ni. So, confirm. Enter balik. Masukkan balik 1, 2, 3, 4. And confirm. Okay, settle. Dah create dah wallet. So, done. Okay. So, dekat sini OneKey Classic. Press any key to continue. So, just klik mana-mana. So, kat sini ada setting. Yang mana korang boleh on Bluetooth ataupun tidak. Tukar bahasa. Okay, yang mula-mula dia akan keluar macam ni lah. So, korang klik je English. Okay, yang ni auto lock berapa minit. And shutdown berapa minit. Korang nak buat dia automatic shutdown. So, ni back. Bawah ni ada security. Korang boleh klik next. Boleh tukar pin. Okay. Yang dekat bawah ni blind signing. Yang ni korang kena study betul-betul sebelum korang nak on atau off. And then yang ni recovery phrase verify. Passphrase. Okay, yang ni off. Ataupun korang nak reset. Reset wallet ni, korang akan dapat benda ni yang baru lah. Okay. So, wallet ni aku akan reset lah. Okay, just untuk tutorial. Sebab tu aku boleh tulis and tunjuk benda ni dekat korang. Sebab lepas ni aku akan reset. So, korang tak boleh ambil aku punya set. Okay. So, back.
Ni just about lah berkenaan dengan hardware wallet ni. So back. Pada aku sangat-sangat convenient sebab dia nipis and senang je nak set up. So yang ni boleh back. So kita install app OneKey dekat phone. Ni dah settle lah. Korang boleh letak dulu kat sini. Okay, yang ni pun korang dah simpan. So korang boleh buka Play Store ataupun App Store. Korang search OneKey. Okay, blockchain DeFi wallet ni. Lepas tu install. Lepas install, korang boleh klik open. And then korang klik connect hardware wallet. Okay, keep device close. Right. So klik connect device. Allow. Okay, dia dah keluar. Betul tak? Okay, 1815. Alright, betul. So, next. Klik pair. Dia akan bagi kod tau dekat sini. Okay. So, masukkan kod ni. Lepas tu, klik right ni. So, dia akan create kita punya wallet, generate kita punya account, and encrypt kita punya data. So, your wallet is now ready. Nice. So, just click let's go. Okay, notification. So, just click allow. Allow. Okay, settle. Korang dah dapat korang punya wallet. So, bila dah settle untuk mobile app, kita boleh install untuk PC pula ataupun MacBook lah. So, boleh buka website dia, onekey.so, and then pergi dekat free download. So, klik dekat sini. So, kalau korang pakai Mac, boleh klik Mac lah. Macam aku untuk video kali ni, aku gunakan Windows. So, klik Windows and Windows. So, start download. Open. Only for me. Install. Okay, klik finish. Run OneKey. So, sama juga macam mobile app tadi, kita just klik connect hardware wallet. So, connect your device. Kita ambil USB tadi dengan kita punya hardware wallet tu, connect dengan kita punya PC. So, aku dah connect and dia type C tau. Kalau PC korang tak ada type C connection, korang kena guna adapter lah, kena pakai USB. So, yang ni just klik. So, masukkan PIN. Yang ni kena check dekat korang punya hardware wallet. Macam tadi aku masukkan 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4. And then okay. So klik let's go. Notification, allow. Okay, benda pertama yang korang kena buat lepas korang dah berjaya connect wallet, korang kena klik dekat sini, OneKey Classic. Lepas tu klik dekat 3 button ni and then update. Klik update. Yes, I have. So, kita kena klik confirm dekat kita punya hardware wallet. Korang boleh tengok hardware wallet korang, nanti dia prompt untuk korang confirm. So, klik confirm. Masukkan kod lagi. 1, 2, 3, 4. Klik OK. So, kena confirm lagi. Check lagi hardware wallet korang. Klik continue. And device korang akan restart. So, dekat sini korang just klik done. So next kita continue dengan mobile app sebab mobile app lebih fleksibel. Korang nak buat transaction pun cepat, nak dibandingkan dengan PC ataupun laptop. So korang boleh buka mobile app and korang tengok dekat atas ni ada ikon Ethereum. So maknanya crypto ataupun token yang ada dekat sini dalam network ataupun chain Ethereum. Korang boleh je klik dekat sini untuk tukar kepada network ataupun chain yang lain. Dah siap dah dekat sini Bitcoin, BSC, Solana, Polygon, Phantom, Arbitrum and banyak lagi lah dekat sini. So, kebanyakan kripto
yang dalam chain ataupun network yang available dekat sini, korang boleh store dalam hardware wallet ni. Okay. So yang ni kita just pakai network Ethereum. So andai kata korang nak transfer crypto daripada exchanger macam Bybit, Huobi, Binance apa semua, korang just klik receive. Okay. Pastikan network yang korang nak hantar nanti Ethereum lah. So yang ni korang just klik check address and make sure hardware wallet korang dekat dengan korang. So dia akan keluar macam ni. Kalau dia tak unlock lagi lah. Kalau dah unlock, korang just confirm je lah. So dia minta masukkan PIN. PIN aku yang aku set tadi 1, 2, 3, 4 kan. So 1 kedudukan dia dekat sini. So klik dekat sini. 1, 2 dekat atas ni. Sama je macam PC tadi. Tadi PC aku terlepas untuk record hardware wallet. So dapat screen record PC je lah kan. So lebih kurang macam ni lah cara dia. 2 and then 3. So 3 dekat sini. So kita klik yang ni 3. And 4 dekat atas ni. So klik 4. So dah klik OK. So dia akan keluar macam ni. And korang kena confirmkan. Nampak tak? Confirm on device. So klik confirm. So korang boleh klik copy address. And then korang boleh buka exchanger Bybit, Huobi ataupun Binance. And korang transfer. Withdraw korang punya cryptocurrency tu masuk dalam hardware wallet ni. And lepas korang withdraw tu nanti dia akan reflect lah dekat dalam hardware wallet korang. So tu untuk terima. Andai kata korang nak hantar sama juga, cuma korang just klik send. Okay. Pilih token, contoh Ethereum. Korang masukkan korang punya address and then klik next. And nanti dia akan prompt juga dekat sini untuk korang confirm. So apa function hardware wallet? Hardware wallet function dia untuk korang confirm transaction. Okay, nak authorize transaction. And kalau korang nak update guna app, korang just klik dekat sini. And step yang sama macam PC. Nanti akan ada 3 button tu untuk korang klik update. And untuk app dekat bawah ni ada wallet, trade, NFT, explore dan juga menu. So, good luck guys. By the way, kalau korang nak dapatkan hardware wallet ni, korang boleh check link dekat description. Social media dan juga website OneKey ni aku dah tinggalkan dekat situ juga. Kalau korang rasa video ni dapat bantu korang untuk set up hardware wallet, jangan klik button subscribe dan jangan klik like. Okay? So, apa-apa korang boleh komen dekat bawah. See you guys in the next video. Bye.